Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Hidayatuddin Al-Mustafa Bilal Shah berkenan untuk mengadakan rundingan dengan Raja-Raja Melayu esok bagi membincangkan dan memperhalusi cadangan yang dikemukakan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin. Berikutan itu, Datuk Pengelola Bijaya Diraja Datuk Ahmad Fadil Syamsuddin berkata, Al-Sultan Abdullah menasihati seluruh rakyat supaya bertenang, tidak panik dan bersabar dalam menghadapi situasi terkini sementara menunggu keputusan mengenai cadangan itu. Dalam kenyataan daripada Istana Negara hari ini, Al-Sultan Abdullah menasihati seluruh rakyat supaya tidak membuat sebarang spekulasi yang boleh menimbulkan kekeliruan dan keresahan serta menggugat ketenteraman negara yang kita cintai bersama ini. Juga dimaklumkan Yang di-Pertuan Agong amat memahami keperluan kelangsungan pentadbiran negara untuk memerangi ancaman wabak COVID-19 serta prihatin terhadap kegelisahan dan kegusaran rakyat. Dalam pada itu, berhubung kenaikan mendadak kes positif harian COVID-19 dan kewujudan kluster baru, Al-Sultan Abdullah mengulangi titah nasihat Sri Paduka Baginda kepada rakyat untuk terus memainkan peranan masing-masing dan berdisiplin mematuhi prosedur operasi standard SOP serta tata cara amalan kebiasaan baru dalam membantu pihak berkuasa memerangi pandemik ini.